Surah Al-Kahfi dikatakan surah pembenteng akhir zaman. Kita biasa dengar kan? Pembenteng akhir zaman. Maknanya pertahanan akhir zaman. Sebab itulah kita sunat baca Al-Kahfi setiap Jumaat. Hafal 10 ayat yang pertama. Dan juga setengah riwayat mengatakan 10 ayat yang terakhir. Maknanya mesti ada sesuatu dalam surah Al-Kahfi itu yang menjadikan dia surah yang diletakkan sebagai benteng pertahanan umat akhir zaman. Berdepan dengan fitnah yang berbagai-bagai. Fitnah akhir zaman ni paling besar memanglah fitnah Dajjal. Tapi sebelum datang munculnya Dajjal, dia ada 4 fitnah yang paling besar. Iaitu fitnah ilmu yang pertamanya. Yang kedua, fitnah akidah. Yang ketiga, fitnah harta. Yang keempat, fitnah kuasa. Kuasa ni politik lah. Akhir zaman ni. 4 ni. Jadi, kalaulah kita lihat pada suratul Kahfi, sebenarnya pada 10 ayat yang pertama tu pun kita akan nampak sebenarnya di sana Allah Ta'ala dah beri kita istilahnya panduan yang bila kita tadabbur 10 ayat pertama tu, dia akan memberi jawapan bagaimana suratul Kahfi ini memberikan kita panduan nak menghadapi akhir zaman. Contoh, Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyima. Itu Allah Ta'ala sebut dah bahawa Al-Quran ni Allah Ta'ala turunkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disebut dalam ayat tu sebagai abdihi. Allah Ta'ala turunkan pada abdihi, ala abdihi. Dia tak kata ala nabiyihi, ala rasulihi, tapi ala abdihi. Maknanya, kedudukan seorang tu yang dipanggil Allah sebagai hamba, itulah sebenarnya kedudukan paling tinggi. Kataan hamba kalau di kalangan kita manusia biasa ni, hamba ni kira paling hina. Tapi bagi Allah, seorang hamba di sisinya yang dipanggil dengan hamba itulah yang paling tinggi. Dan untuk hamba Allah Ta'ala ni, yakni Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia turunkan apa? Al-Quran. Quran yang macam mana sifatnya? Lam yaj'al lahu 'iwaja. Tak ada kebengkokan. Semuanya lurus. Dalam Quran ni semua lurus, maknanya semua betul. Tak ada kebengkokan. Qayyima, yang kukuh. Sebab itulah sampai kiamat, sampai akhir zaman dia kekal. Sebab Allah mengekal dan memeliharanya. Di situ beritahu kita, nak hadapi akhir zaman ni, panduan kena ambil daripada Quran. Tak ambil panduan daripada Quran, sesat. Wallahiyazzubillah. Kena balik kepada Rasul, yakni pada sunnah Rasul. Kan tadi sebut tadi, abdi itu ialah Rasulullah SAW. Yang datang dengan Al-Quran, dengan sifatnya begitu. Itu yang pertama. Kemudian, dalam 10 ayat pertama juga Allah Ta'ala menyebut tentang mentauhidkan Allah. Maknanya mengesakan Allah. Sebab manusia manusia ni dengan sangkaan-sangkaan jahil yang ada dalam pemikiran mereka mengada-adakan sesuatu tentang Allah yang tak layak pada Allah. Contohnya apa? Contohnya wa qalu ittakhazallahu walada. Mereka mengatakan Allah mengambil anak. Ini contoh krisis akidah yang berlaku di kalangan manusia. Maka Allah Ta'ala jadikan Al-Quran tu untuk panduan kepada siapa?
wa yubasyyiral mu'minina allazina ya'malunas shalihat. Orang beriman, orang yang beriman dan beramal soleh. Maknanya mereka lah orang-orang yang mentauhidkan Allah, menjadikan Allah Ta'ala sebagai Tuhan yang esa. Ini panduan sebenarnya. Kemudian dalam 10 ayat pertama juga ada ayat inna ja'alna ma'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma'alaiha sa'idan juruza. Maknanya Allah Ta'ala dia ajar kita supaya melihat dunia dengan satu pandangan yang Allah Ta'ala nak. Jangan pandang dunia ikut sisi akal dan nafsu semata-mata. Dunia dan isi kandungannya hanyalah zinah, perhiasan. Perhiasan yang sementara. Untuk apa? Untuk Allah Ta'ala uji manusia. Dunia ni tempat ujian. Bukan tempat untuk kita kekal ambil harta, kekayaan, kuasa dan sebagainya. Untuk kedudukan semata-mata yang kita angan-angankan kat dunia. Sebab dunia ni bakal jadi apa? Wa inna laja'iluna ma'alaiha sa'idan juruza. Akhirat nanti dunia yang ada ni akan diratakan. Jadi seperti padang jarak, padang terkukur. Jadi maknanya berdepan dengan akhir zaman ni bukanlah maknanya kita ikut macam Ashabul Kahfi bersembunyi dalam gua dan arti kata bersembunyi daripada kesibukan manusia, kemaksiatan, kedurhakaan manusia dan sebagainya. Tapi kita kena iz awal fityatu ilal kahfi. Kita kena cari perlindungan. Itu maksudnya, kena cari perlindungan. Bukannya cari gua tapi kita akhir zaman kena cari perlindungan. Ashabul Kahfi ni memang dia tak ada pilihan. Dia orang ni budak-budak sebenarnya. Itu pemikiran mereka yang Allah Ta'ala pimpin mereka dalam keadaan mereka itu. Tapi berdepan dengan ujian yang dihadapkan kepada mereka tu, yang mereka minta ialah apa? Rahmah min ladunka rahmah dan juga rasyada. Inilah yang kita kena cari keselamatan. Keselamatan kita akhir zaman ni, kita kena cari rahmat Allah. Kena kejar rahmat Allah ni. Sebab rahmat Allah ni dunia akhirat yang kita kena kejar. Dan juga kita kena minta rasyada, hidayah, panduan, petunjuk daripada Allah untuk keselamatan kita di akhirat. Ini secara umum 10 ayat yang pertama. Kalau kita perhati 10 ayat terakhir pun ada juga. Jadi maknanya itu yang Habib kata panjang ceritanya. Panjang cerita. Bukan kena cari gua, tapi kita kena cari keselamatan. Dengan apa? Panduan daripada rahmat dan rasyada. Daripada mana? Daripada Al-Quran dan juga daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang akan mencorakkan hidup kita ni. Dan jangan kita tenggelam dengan tipu daya dunia, sebab di sinilah yang ramai orang kalah. Tipu daya dunia ni. Sama ada dia orang jahil ke, dia orang alim ke, dia orang tak ada kuasa ke, orang ada kuasa ke. Ini semua. Sebab itulah dalam Suratul Kahfi ada kisah-kisah Ashabul Kahfi, kisah pemilik taman, pemilik kebun. Ada kisah tentang Nabi Khidir, Nabi Musa belajar dengan Nabi Khidir, dan juga kisah Zulkarnain. Ini semua sebenarnya panduan-panduan pengiktibaran yang kita kena ambil daripada Suratul Kahfi untuk kita berdepan dengan akhir zaman. Wallahu a'lam.